Di Johor, pemangku Sultan Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim menunaikan solat surang Aidilfitri bersama lebih 1,000 jemaah di Masjid Negeri Sultan Abu Bakar. Baginda tiba pada jam 8.30 pagi diiringi Tunku Temenggung Johor, Tunku Idris Iskandar, Tunku Panglima Johor, Tunku Abdul Rahman, Tunku Putera Johor, Tunku Abu Bakar dan suami Tunku Puteri Johor, Dennis Muhammad Abdullah. Turut hadir Menteri Besar Johor Datuk On Hafiz Ghazi, Barisan Exco dan Pegawai Kanan Kerajaan Negeri. Solat sunnah Aidilfitri diimamkan oleh Imam Jabatan Agama Islam Negeri Johor, Mak Azir Abdan yang turut menyampaikan khutbah bertajuk Kejayaan Hakiki di Bangi Syawal. Tunku Mahkota Ismail turut berkenan meluangkan masa kira-kira 10 minit bersalaman dengan jemaah sebelum berangkat pulang kira-kira jam 9.12 pagi. Sementara itu di Masjid Zahir Al-Ustar Kedah, lebih 3,000 jemaah memenuhi segenap ruang termasuk di kawasan perkarangan masjid itu. Solat sunat itu diimamkan Imam Besar Masjid Zahir Sheikh Muhammad Naim Ahmad yang turut membacakan khutbah hari raya. Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salihuddin Sultan Badri Shah turut menunaikan solat sunat Aidilfitri yang bermula pada jam 9 pagi bersama jemaah lain. Turut berlangsung majlis penyampaian sumbangan duit raya kepada kanak-kanak seusai selesai bacaan khutbah hari raya. Dalam pada itu, di Sabah, rakyat di negeri itu disuruh untuk bersama-sama memanfaatkan sambutan Hari Raya Aidilfitri dengan mengeratkan hubungan silaturahim serta memperkasa keharmonian pelbagai kaum dan agama di negeri itu. Pengurusi sambutan Hari Kebesaran Islam Negeri Sabah, Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, Sabah terkenal dengan kepelbagaian yang sentiasa hidup harmoni dan meraihkan perayaan tanpa mengira perbezaan fahaman agama. Beliau ditemui selepas menunaikan solat sunat Aidilfitri di Masjid Negeri. Turut hadir menunaikan solat yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Juhal Mahirudin bersama isteri Tun Puan Nolida R.M. Jasni dan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinur. Solat diimamkan Imam Besar Masjid Negeri Sabah Suhaidi Konting manakala khutbah bertajuk Azam Melakukan Perubahan Capai Kemajuan disampaikan oleh Mufti Negeri Sabah iaitu Datuk Bungsu Elias Aziz Jaafar kepada lebih 3,500 jemaah yang hadir.